Rumah nombor 16 Kurau Lestari, alhamdulillah. Pokok rumput dia tu naik sikit lah, nanti kita boleh bersihkan. Lepas tu ada rambut ni boleh buang. Jadi kunci, dia berpagar semua, okey. Jadi bersih, tak ada masalah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi hanya apa ni lah, rumput-rumput je lah naik. Hasil pemeriksaan kita okey, rumah semua okey. Tak ada masalah. Longkang pun bersih. Tak ada masalah. Saya melaporkan daripada Taman Kurau Lestari, Pegang Serai Perak. Inilah hasil kerja-kerja risikan dan pemeriksaan saya pada pagi ini. Assalamualaikum.